Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kembali ke Mingguan Amans bersama saya, Nisa K. Seperti biasa, kami bawakan anda berita teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan berita pelancaran rasmi OnePlus 5, iaitu flagship terbaru daripada OnePlus dengan memori sehingga 8GB RAM. Ia kini menawarkan fungsi penggambaran dual camera seumpama iPhone 7 Plus, hadir dengan chip Snapdragon 835 dan didatangkan dengan mod malam yang mampu mengubah skrin menjadi monokrom. Pihak LG juga hadir dengan kemas kini untuk peranti mereka menerusi LG G6 Plus yang kini menawarkan memori 6GB RAM. Ia turut didatangkan dengan storan dalaman setinggi 128GB selain mengekalkan spesifikasi yang hampir sama seperti LG G6 sebelum ini. Sementara itu, pihak Wiko telah melancarkan 3 telefon pintar baru mereka untuk pasaran Malaysia, iaitu Wiko U-Pulse, Wiko Harry dan Kenny, yang masing-masing ditawarkan pada harga RM799, RM599 dan RM499. Pihak Nokia pula dilihat telah mula menjual Nokia 3 dengan sistem operasi Android terkini untuk pengguna tempatan pada harga RM599. Minggu ini turut menyaksikan pihak Intel telah menamatkan pengeluaran produk IoT mereka seperti Edison, Galileo dan Joule untuk memberi perhatian kepada pembangunan CPU komputer secara sepenuhnya. Sokongan Android Market untuk Android 2.1 Eclair juga turut dihentikan atas penggunaan di bawah 1.2% sahaja selain usianya yang kini mencecah lebih 7 tahun. WhatsApp sebelum ini yang pernah mengumumkan penamatan sokongan mereka untuk platform BlackBerry, mereka kini telah melanjutkan sokongan untuk platform ini sehingga 31 Disember 2017 berbanding 30 Jun sebelum ini. Selain BlackBerry, Android 2.3.7 Gingerbread juga akan disokong dengan lebih lama, iaitu sehingga 1 Februari 2020. Pada arena perkongsian kenderaan, Grab telah memperluaskan perkhidmatan mereka ke Kangar, Kemaman, Muar dan Bintulu sekaligus mencatatkan lebih 25 bandar yang telah disokong oleh mereka. Sebagai persaingan, Uber juga memperluaskan perkhidmatan mereka ke Kuala Terengganu, Batu Pahat dan Sandakan untuk meningkatkan angka penawaran mereka daripada 15 kepada 18 bandar yang disokong oleh mereka untuk pengguna di Malaysia. Namun, pengasas Uber, Travis Kalanick, telah melepaskan jawatan beliau sebagai CEO pada minggu ini atas desakan daripada pelabur utama yang tidak berpuas hati dengan masalah yang dihadapi Uber pada saat ini. Sementara itu, pada arena aplikasi pula, Mozilla melancarkan Firefox Focus untuk Android, iaitu pelayar web dengan fokus terhadap privacy dengan menghalang trackers mengekori perkara yang sedang dicari oleh pengguna. Aplikasi mengaji.com yang sebelum ini ditawarkan pada iOS sahaja kini boleh dimuat turun pada peranti Android dengan kemudahan mengaji ayat Al-Quran mengikut bacaan daripada para ustaz. Sebelum menutup tiram mingguan Amans pada minggu ini, pihak Instagram telah menambah kebolehan untuk memainkan semula video siaran langsung untuk tempoh 24 jam bagi membolehkan orang ramai menyaksikan video live dalam tempoh tersebut. Bagi pengguna aplikasi Waze, anda kini boleh menggunakan suara ultimate dengan penyertaan sebutan jenama Liberty Insurance bersama kata-kata popular daripada beberapa lagu beliau. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K, mewakili tim Amaz, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf analog dan digital. Yosh!